Dewan turut dimaklumkan keberkesanan inisiatif Pelan Jana Semula Ekonomi Penjana hanya akan dapat diukur dalam beberapa bulan lagi. Jelas Timbalan Menteri Kewangan Dato' Abdul Rahim Bakri, Unit Pelaksanaan dan Koordinasi Stimulus Ekonomi antara Agensi Nasional Laksana telah ditubuhkan di bawah Kementerian Kewangan untuk memantau dan menilai setiap inisiatif di bawah pakej Penjana dan Prihatin yang akan mengumumkan prestasi pelaksanaan dari semasa ke semasa. Setakat ini hanya program sambungan daripada Prihatin seperti program subsidi upah dapat mula dilihat keberkesanannya, dan program ini telah pun berjaya membantu sebanyak 213,688 majikan dan telah berjaya mengekalkan sebanyak 1,469,000 pekerjaan sekaligus mengurangkan pengangguran. Beliau menjawab pertanyaan Senator Datuk Razali Idris di Dewan Negara.